We'll <laughs> 17 hingga 22 Februari yang lalu Kementerian Penerangan dan Penyiaran Pakistan dengan sokongan Sekretariat ASEAN telah mengadakan program pertukaran media dan wartawan ASEAN Pakistan yang bertempat di Islamabad Pakistan Sebagai penerbit program Darah Muda, saya dan rakan-rakan media dari 10 negara ASEAN termasuk Timor Leste berpeluang mengikuti program ini iaitu sebuah platform yang cukup berharga dan bermakna terutamanya dalam meningkatkan kemahiran profesional kami sebagai pengamal media, memperdalam pemahaman terhadap budaya tempatan serta menjalin hubungan kerjasama serantau. I think the scope for collaboration is uh, enormous. Uh, Pakistan, parts of the Pakistani media is very robust. Um, media organisations, some that have over, uh, existed over a long period of time. I think there is uh, definitely scope, good scope for exchange of journalists, uh, young journalists from Pakistan going to parts of. Uh, Southeast Asia and vice versa. Uh, journalists from South Pakistan for secondments for short periods of time um, and uh, and getting to, to learn about the country and at the same time for us to learn about uh, Southeast Asia, ASEAN, and at the end of the day, really aim towards uh, expanding our uh, economic relationship. Uh, ASEAN has done that very successfully and I think more. Uh, a greater headway in that movement in that in that direction will benefit us all melalui sesi perbincangan dan perkongsian pengalaman yang dilalui sepanjang program ini saya memperoleh pemahaman yang lebih mendalam tentang lanskap media dinamika sosio politik dan pelbagai isu semasa yang berlaku di Pakistan Program ini juga memberi saya peluang untuk melihat Pakistan secara lebih menyeluruh, jauh dari lensa stereotip yang sering dipaparkan dalam pelaporan media antarabangsa. For past many years, Pakistan has been uh, associated with war and conflict because we are uh, located in a troubled region. So that is not of our choosing. This is because of our geography. We are closer to Afghanistan, and from the past many years, great powers had wars here. So, Pakistan has been associated with conflict, and it all had those negative impacts on Pakistan. But right now, the security situation is improving. Afghanistan uh, has, is stabilized, and uh, we are securing our western borders. found out that Losita was basically an elevated movie Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pastinya waktu dan ketika ini anda bersama saya dalam Darah Muda dan pastinya kita diserikan oleh tajaan set daripada Majlis Reka Bentuk Malaysia MRM dengan Siri Arte Komo iaitu penerima anugerah Malaysia Good Design Award oleh MRM. Baik, seperti biasa, Darah Muda akan membawakan kepada anda perbincangan dan juga diskusi yang segar, yang terbaharu dan pastinya berkait rapat dengan dunia anak muda. Dan bila sebut anak muda ini, pastinya antara bidang yang diberi fokus juga adalah e-sport ataupun isukan e yang kian mendapat perhatian sama ada di peringkat sekolah, institut pengajian tinggi dan sebagainya. Cuma, ada cumanya, jangan terkejut sekiranya e-sport ini juga mula mendapat tempat dalam kalangan politeknik dan juga college community ataupun kita gelarkan sebagai polisisi. Ah, jadi mereka ni dah buat pelbagai saringan dan juga macam-macam pertandingan dan akhirnya baru-baru ini ada berita gembira pada tanggal 23 Februari yang mana polisisi ini menjuarai MSL musim keempat. Wow, sangat-sangat bahagia ataupun sangat best kita mendengarnya. Cuma untuk kita mengupas bagaimana teknik ataupun bagaimana pendekatan permainan ini mendapat tempat dalam kalangan polisisi bersama saya, dua tetamu di studio. Yang pertama kita alu-alukan kehadiran Encik Amirul Zaharin Yusof selaku pegawai dan juga penyelaras e-sport pusat kecemerlangan atlet ataupun PIKAT. Assalamualaikum Encik Zaharin. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kita Persis, boleh gelarkan sebagai cikgu lah ya. Ya. Yeah. Okey. Baik, yang kedua di uh, sebelah kiri saya juga iaitu Muhammad Syami Abdul Malik, pelajar diploma teknologi maklumat dan komunikasi Politeknik Seberang Perai. Assalamualaikum Syami. Assalamualaikum. Oh, seriusnya di sana. <laughs> Okey, Syami salah seorang tim yang main ni eh? ya. Yeah. Ya. Okey, position mana? ESPIN. Oh, dia dah bagi awal dah. Baik, sekejap lagi kita tanya secara detail dengan Syami. Cuma kita nak berbalik kepada cikgu lah peringkat awalnya. Mungkin uh, cikgu boleh sentuh berkenaan dengan e-sport ini ataupun games ini bagaimana uh, mula terlibat ataupun mula masuk dalam kalangan pelajar polisi C ini cikgu. Okay, terima kasih kepada Hafiz Encik Arif. Okay, saya Amirul Zahrim Yusof, uh, merupakan pengurus ataupun penaras uh, Pusat Kecubungan Atlet politeknik Malaysia kemudian dan juga merupakan pesyarah di Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Tengku Sultanah Bayah uh, Abidin. di dalam uh, sukan e-sport di kalangan pelajar polisi sini adalah bermula pada tahun lepas. Pada tahun lepas 2024, uh, saya telah diberi tanggungjawablah, tanggungjawab sebagai penyeras uh, atlet, penyelaras untuk sukan e-sport ni di mana kami menganjurkan lah, menganjurkan pertandingan untuk mencungkil bakat-bakat barulah dalam sukan e-sport ini lah. mm -hmm. so di kalangan seluruh pelajar lah. so um, bagaimana dibuat tu kita memang ada perancangan lah, perancangan seperti yang tahun lepas kita mem, kita melaksanakan program Politeknik Sport Challenge uh, pada bulan uh, Julai mm -hmm. uh, kemudian uh, di situ kita dapat mengenal pastilah bakat-bakat atlet di kalangan seluruh politeknik yang bertanding pada masa tersebut. Oh, walaupun politeknik yang kita tahu ada di serata Malaysia. Yeah. Jadi penyertaan pun kita dapat serata Malaysia juga. Ya, yeah, kita memang uh, pada tahun lepas tu kita menganjurkan secara online. Hmm. Jadi permulaan awal. Jadi kita buat tiga kategori jugalah. Okay. Tiga kategori yang dipertandingkan iaitu uh, Mobile Legends: Bang Bang, MLBB, kemudian kita buat uh, kategori PUBG Mobile dan juga eFootball. So setelah Habisnya kejuaraan tersebut kita dapat tengok uh, pasukan yang menjuarai lah pasukan yang menjuarai kejuaraan tersebut kita memang boleh dikatakan mendapat pasukan yang lebih cemerlang lah yang mm -hmm. memang kita nampak pasukan tu memang mempunyai pengalaman untuk peringkat yang lebih kompetitif lah, yang lebih tinggi. Wow, ini saya suka ni sebab dia ibaratnya kita cari hero dalam rumah kita sendiri yeah. sebelum kita bawa ke pertandingan yang lebih jauh. Baik, kita nak uh, bersama dengan Syahmi. Uh, ha Syahmi dah ready dah. Jangan tembak saya, jangan serang saya. Ini bukan game Syahmi. Baik Syahmi, uh, pada awalnya mungkin Syahmi boleh uh, imbau semula ataupun cerita kepada penonton darah muda kita macam mana awal-awalnya Syahmi tiba-tiba terjebak main e-sport ni. Eh uh, ataupun Mobile Legends ni. Okay. mulanya saya tercebak dalam isukan ini sejak berlakunya COVID-19. Oh. Di situ kita nampak lihat banyak sukan-sukan dari dalam isukan sedang berkembang naik mm -hmm. dan kita dapat melihat banyak player-player uh, yang mendapat sejumlah wang begitu banyak ketika memenangi pertandingan tersebut. Ah. Oleh itu saya nampak lebih tertarik dan berminat untuk betul-betul fokus dalam menceburui bidang isukan ini. Okey, minat wang ke minat game? Minat wang. <laughs> Minat wang. Okey, jawapan yang cucu. Tapi sebelum uh, main uh, Mobile Legend ni, ya yeah, sebelum ni uh, Mobile Legend dah ada lah. Cuma hmm. di Malaysia tidak terkenal lagi. Dan waktu saya kira betul, uh, seperti yang Syamil kongsi dengan cikgu, waktu PKP ataupun zaman uh, COVID, kita tak dapat keluar rumah. Jadi kita diperkenalkan uh, dengan game-game okay. sedemikian. Tetapi sebelum tu, maksudnya hmm. tak pernah kenal, tak pernah main Mobile Legend. ke macam mana Syamil? Uh, kenal game tapi bukan Mobile Legend lah. Oh main apa? Main game PC macam LOL, Blackshot, mm -hmm. game tembak-tembak semua macam tu tembak-tembak lah. Ha, maksudnya saya yakin Syahmin ni dia sejenis uh, gamer yang suka tembak-tembak serang-serang. Betul. Ah. <laughs> Bukan main yang susun-susun perkataan tu cikgu. Itu zaman dulu. Baik, kita nak kembali kepada uh, cikgu ataupun cik Zaharin. Uh, kalau kita lihat di polisi polisisi sendiri, ialah untuk menggalakkan peserta ataupun pelajar-pelajar yang mana ada bakat. Kadang-kadang mereka ni ada bakat, cuma tak ada landasan ataupun peluangnya. Jadi adakah polisi polisisi sendiri cikgu menyediakan ruang ataupun infrastruktur Tentu-tentu untuk menggalakkan lagi pelajar-pelajar ini menyertai? Okey, uh, di polisisi memang uh, certain, lah, certain politeknik yang ada infrastruktur yang mungkin bagi saya yang lebih uh, selesa lah. Mm -hmm. Contohnya macam uh, bilik gaming, uh, di mana bilik gaming ini yang disediakan ni untuk pelajar tu dapat berkumpul bermain di pasukan sendiri. Uh, dia boleh untuk bersaing lah. Uh, kemudian uh, terdapat juga uh, kita juga uh, menawarkan kursusnya ada koko e-sport ataupun koko e-sukan yang oh pada okay. untuk pelajar politeknik pada semester 1 dan semester 2 wajib ambil. Uh, wajib ambil dia ah uh, wajib ambil dia pilihan lah pilihan hmm. kepada pelajar tu biasanya pelajar yang memilih sukan kursus tu uh, dia memang uh, dia memang dah ada pengalaman kaki game dah lah kaki game. <coughs> so, bila dia dah ambil semester 1 uh, semester 2 tu kita dah nampak uh, kemudian Okey, macam mana kita nak uh, pergi ke lebih jauh Okey, macam saya sendiri uh, Dengan uh, car dengan jawatan kuasa pikat lah Iaitu beberapa orang lah Daripada PTSP, Puan Azizah Encik Zahir Kemudian pengarah saya sendiri uh, Kita mengaturkan perancangan lah So, kita menganjurkan pertandingan uh -huh. uh, Pertandingan tu lah yang kita uh, Mewawarkan kepada Kita memberi jemputan lah Jemputan kepada seluruh politik uh, So, kita menganjurkan pertandingan itulah uh, So, bila dah Uh, dia meluncurkan kepada pengurus Politeknik seluruh Malaysia tu. Uh -huh. uh, dia orang dah boleh bersedia lah dengan pasukan masing-masing. Ah, secara Ay online tadi lah. Secara online itu yang tahun lepas lah. Okay. Uh, dia, untuk tahun 2025 ni uh, kami merancang untuk mengadakan secara bersemuka lah, secara face to face. Jadi so, kita dapat dapat lagi bakat-bakat baru yang akan ditunjukkan nanti. Uh -huh. Itu persediaan untuk MSL musim kelima. Tak uh, maksudnya untuk Uh, MSL, selain pada MSL, kita ada PUBG juga, kita okay. ada sukan IPT yang akan berlangsung pada tahun hadapan mm -hmm. 2026. Mm -hmm. Baik, uh, saya kira cikgu dan juga uh, Syami belum lagi hilang rasa gembira meraihkan kemenangan MSL musim keempat baru-baru ini. Ya, yeah. yeah. meriah juga dari segi wang kemenangannya Syami. Syami dah senyum dah. <laughs> Dia ada simpan lagi bagi jumlah wang kemenangannya. Cuma, cikgu kalau boleh kongsikan, macam mana? Ya, yeah, kita dah anjurkan permainan ataupun game ini, e-sport ini di peringkat politeknik uh, dan juga uh, uh, polisi C tadi sendiri. Ya. Cuma bagaimana uh, proses menghimpunkan ataupun memilih itu pada peringkat awalnya? Okey. Uh, untuk peringkat, uh, biasanya untuk cabaran lah, hmm. Cabaran yang saya bagi tanya cabaran juga lah. Okey, bila kita dah dapat uh, pasukan yang menang lah, menang dalam kejuaraan tersebut, uh, kita memang saya selaku pikat, kita tak boleh Uh, mengambil atlet itu daripada politeknik yang sama. Oh. Uh, so, saya kena, saya kena uh, <coughs> Walaupun juaranya Walaupun juaranya adalah mungkin daripada uh, contohnya macam juara tahun lepas adalah di, di politeknik Ungku Omar. Okay. Uh, so, politeknik Ungku Omar ni adalah juara PSC untuk Mobile Legends. Uh, so, bagaimana kita buat? Kita buat juga uh, pemilihan baru, Pemili bukan pemilihan baru sesi pemilihan mm -hmm. di mana kita minta bagi peluang lah, bagi peluang untuk kita campur. Mm -hmm. uh, so, maksudnya uh, dia orang beli uh, ambil pelajar politik yang lain bergabung asu so berlawan lah berlawan sama-sama dia orang tu so kita akan pilih the best of the best lah oh. Uh, the best of the best no. ni maksudnya yang memang uh, kita mengharapkan tim tu yang umpama yang solid lah yeah. Yang solid dan mantap untuk bersaing mm ha, -hmm. uh, Tu daripada yang tu lepas tu Bulan 9 tu lah yang kita dapat Hantar penyertaan untuk sukan IPT lah Ataupun sukan institusi pendidikan tinggi Sukit tahun 2024 di UUM So dua kategori yang kita masuklah, dua kategori kita masuk adalah MLBB dan PUBG. So di mana MLBB memang kita uh, tewas tewaslah pada suku akhir dengan UKM. Kemudian manakala kita juga mencita sejarahlah tuan. Mencita sejarah a uh, untuk maklumat sebab kita berjaya mendapat uh, pingat emas. Wow. Pingat emas untuk kategori PUBG dalam Sukan IPT. Ah oh. kejayaan yang Tahun 2024 yang tertinggi lah yang kita dapat. Wow. Tapi pastinya <laughs> kita nak bawa juga kejayaan itu 2025 yeah. tahun 2025 dan tahun-tahun seterusnya. Baik, uh, Syami. Cikgu dah cerita dah walaupun tim kita menang tapi tak semestinya kesemua tim kita akan pergi mewakili polisisi. Yeah. Betul? betul? Jadi akan ada pemilihan-pemilihan. Jadi akan ditakdirkan kita akan bersama dengan tim yang kita tak kenal pun mungkin. Yeah, Jadi Syami macam mana? Tiba-tiba macam decide. Okey Syami, tim yang sikit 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 macam boleh terima tak awalnya? Uh, sejujurnya kami boleh terima sebab kami pernah berjumpa di luar-luar tempat seperti ada turnamen-turnamen kecil hmm. di Semenanjung Malaysia, di Perak, Taman KL kami pernah berjumpa. Jadi jadi tak asing untuk kami. Oh, kenal lah mungkin ha. tak rapat. Ya, Okey, cuma uh, itu dari segi kenal, uh, mungkin tak rapat dan sebagainya. Cuma dari segi nak menyerlahkan peranan. Syami peranan lain. Empat lagi kawan mungkin defend, mungkin attacker dan sebagainya. Jadi macam mana bincang ataupun macam okay, aku punya plan macam ni, awak punya plan macam ni. Jadi macam mana nak selarikan pemahaman dalam game tu? Kami mempunyai jadual latihan sendiri setiap hari setelah bermula pada pukul 8 malam sehingga 12 tengah malam sahaja. Wow. Okey. Selebih waktunya kami akan stop bermain untuk tidur supaya tidak mengantuk di dalam kelas. Okey. Keesokan harinya kami akan selesaikan tulisan assignment kami dulu baru kami start balik training pukul 8 8 malam 12 malam dan kami juga akan membuat analisis setiap habis perlawanan mm -hmm. dan mencari di manakah kami punya kesilapan dan memperbaiki kesilapan tersebut oh syami ada tak pernah pengalaman yalah kita nak cari keserasian dengan kawan-kawan kan pernah tak macam bercanggah pendapat kenapa awak serang dulu saya dah kata defend dulu jangan serang dulu ha, pernah tak itu perkara biasa. Ah, <laughs> macam mana settle? Cabaran ni cabaran. Macam uh, mana? Tangani isu ni. Ah, uh, kami macam Kalau seorang tu dah marah, mm. Kami takkan melawan baliklah macam bagi tahu solusinya. Ah. Di mana patut okey kata? Ah uh, relax-relax. Ah uh, mistik ni kita boleh ubah sebab belum pertandingan. Ini sekadar lagi tahan sahaja. Okey. Oh, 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 oh. Nampak kepimpinan Sami relax-relax sabar. Kita baru training, belum pertandingan lagi. Ingatkan Sami bagi ubat tidur kat kawan dia. <laughs> tidur settle masalahnya. Baik, uh, cikgu sendiri bila kita uh, yalah nak menghantar uh, pelajar kita ni untuk mewakili MSL musim keempat satu. tugas yang besar juga cikgu kan. Satu pentas yang besar juga di sebalik wang kemenangan juga besar tapi kita bukan melihat kepada wang kemenangan tapi kita lihat kepada sejarah yang kita cipta melalui kelahiran polisisi itu sendiri. Dan cabarannya bagaimana cikgu berada di pentas besar ini? Okay, uh, cabaran bila kami terpilih lah hmm. sebab uh, macam seperti yang uh, Atlet malamkan tadi, uh, first kita kena hmm. ada satu jadual latihan lah. Yeah. Uh, jadual latihan yang supaya mereka boleh dapat uh, meluangkan masalah untuk berkumpul di bersama. Hmm. Cuma untuk persediaan untuk uh, sebelum kita ke MSL tu, kita telah menyertai satu kejohanan uh, Carnivorteb ataupun politeknik uh, e-sport di Langkawi tu Carnivorteb okay. di Langkawi uh, so pasukan uh, MSP lah ataupun Majlis Sukan Politeknik ni. Itu sekitar ni. bulan Itu uh, bulan 2 juga bulan 2 sebelum okay. kita pergi ke MSL okay. ni. Uh, so di mana di situ dia orang dah dapat uh, latihan awal ataupun pendedahan dalam menyertai kejohanan itu. So bila di situ dia orang dah mendapat tempat yang kedua. Oh uh, pasukan MSP telah mendapat tempat yang kedua. Ha, kemudian dia, dia orang dah dapat uh, semangat lah. Bila dia dapat semangat, ha, so dia orang teruskan. So bila, bila dah untuk kejohanan MSL tu, nah, dia orang dah dapat latihan yang cukup lah saya beranggapan macam tu. Selain daripada jadual latihan yang dia orang dah dia, training setiap malam tu mm -hmm. dengan pemantauan jugalah. Seperti yang uh, host tahu, memang seorang pelajar dia kena attend kelas juga. So, Betul. so tak boleh nak uh, skip kelas tu. Uh, ha, so dengan latihan dan juga dengan penyertaan kejohanan sebelum tu, uh, ha, tu yang mendapatkan semangat yang lebih tinggi lah. So bila ber dapatnya bertanding, ha, kita selaku pengurus ataupun saya dan pegawai yang lain kita maklumkan ini adalah peluang. Yeah. Peluang yang mungkin hadir mungkin sekali sahaja untuk membawa <coughs> nama Politeknik Malaysia ni. Uh, ha, so try lah buat ciptaan sejarah. Mana tu sejarah ni mungkin menjadi inspirasi lah untuk atlet-atlet e-sport uh, Politeknik Malaysia yang lain supaya dapat juga menyertai ataupun boleh bermain sampai mewakili ke peringkat yang lebih tinggi. Wow, ini bukan satu harapan tapi saya kira ungkapan cikgu tu masin mulutnya dan memang juara yang dibuktikan oleh Syami dan juga sahabat-sahabat sepasukan. Syami, secara jujurnya bila kita terlibat ataupun melibatkan diri dalam e-sport cikgu, zaman-zaman kita dulu ataupun zaman-zaman mak ayah kita mungkin itu bukan pilihan mak ayah. Yeah. Jangan main, jangan main belajar, belajar, belajar yang mana mereka menghalakan hala tujuh itu kepada akademik semata. Jadi Syami, macam mana? mana mak ayah pada mulanya? Marah, kena rotan <laughs> ke macam mana ceritanya? Pada mulanya ibu bapa saya tak setuju lah. Ah. So, game ni kita tahu kan tak ada hal yang tuju lagi. Mm -hmm. Tapi setelah saya bermasuk beberapa pertandingan di sekitar area utara, saya dapat memenangi sejumlah wang yang agak banyak dan ibu bapa saya mula sejukkan hati dan percaya yang saya mampu dalam bidang isu ini. Wow, jadi semua wang kemenangan tu Syami bagi mak lah kadang-kadang belanja makan juga kadang-kadang belanja makan juga. Baik, itulah. Jadi Syami sedikitlah uh, selepas ini Syami mungkin akan sudahlah ya, kita dah akan habis belajar di poli dan sebagainya. Hmm. Jadi selepas ini adakah Syami akan jadi penganalisis gamer hmm. ataupun bagaimana? Hmm, saya nak menyambung pelajaran untuk degree dulu. Okey. Dalam di bidang bidang software engineering Software engineering. Okey, mana tahu kan? So uh, Xiaomi yang akan mencipta perisian game baru. Ya. Yeah. Ah, kita aminkan. Cikgu, okay. harapan terakhirlah mungkin untuk uh, polisi si sendiri dan juga e-sport secara keseluruhannya ialah dulu mungkin tak diberi peluang, mungkin harapan cikgu untuk peluang ini lebih terbuka di masa hadapan. Okey, harapan saya lah untuk pada semualah warga polisi si sendiri ataupun yang juga uh, pihak pengurusan yang lebih tertinggi macam uh, ka, macam uh, polisi si adalah di bawah uh, Majlis Sukan Politik Malaysia uh -huh. dan juga MASKOM. Okey, harapan kami ni uh, memanglah bila dalam kejohanan isukan ni uh, memang ke, uh, perlukan uh, sumber kewangan yang agak besar lah terutama dari segi penganjuran lah. Penganjuran untuk <coughs> event-event yang uh, kita nak anjurkan lah. Dan selain itu, uh, kita juga memang semua penyertaan tu uh, kita memang mengharapkan kita dapat melahirkan banyaklah lagi atlet-atlet tu lah. Okey, a uh, diharapkan kepada semua warga polisisi uh, supaya me, uh, menjadikan acara sukan e-sukan nilah ataupun e-sport ni mungkin juga sebagai satu lah pada selepas dia orang habis belajar nanti, uh -huh. uh, mungkin terus boleh menjadikan sebagai kerjayalah pada masa hadapan. Kemudian tak lupa juga uh, kepada warga-warga lah ataupun macam tu terutama politeknik dan kolej komuniti kita memang mengambil uh, pelajar lepasan SPM so dapat men menyertai kami dapat menjadi politeknik ata ataupun college community aa, menyambung pengajian diploma CJ ataupun dan juga asasi hmm, aa, hmm, so hmm. diharap atlet-atlet e-sport tu lah sendiri aa, kita dapatkan naikkan lagi lah nama polisi situ untuk pertandingan-pertandingan yang pada masa akan datang. Ya, yeah, pastinya bukan boleh sambung belajar seperti biasa sahaja belajar sambil bermain yeah, belajar betul-betul, main pun kena betul-betul. Okey, okay. terima kasih Cikgu yeah. iaitu Encik Amirul Zahiran Yusof selaku pegawai dan juga penyelaras e-Sport Pusat Kecemerlangan Atlet ataupun PIKET dan terus membimbing anak-anak didik kita Cikgu yeah, supaya Allah. akan terus terbang tinggi di peringkat global dan sebagainya. Yeah. Juga kita nak berterima kasih kepada Encik uh, Muhammad Syami Abdul Malik, pelajar diploma teknologi bagi maklumat dan komunikasi Politeknik Seberang Perai simpan duit Syami. Okey. Dan kepada anda terima kasih kerana bersama kami darah muda pada malam ini perbincangan yang cukup best berkenaan dengan polisi si cemerlang di kejohanan MSL musim keempat dan pastinya e-sport negara kita juga bakal terbang setanding dengan negara-negara di peringkat antarabangsa. Insya-Allah. Terima kasih.